Nah, ini berita gembira buat atlet kebangsaan. Kementerian Belia dan Sukan bersetuju menaikkan allowance atlet kebangsaan dalam program Majlis Sukan Negara MSN. Menurut menterinya, Dato' Sri Ahmad Faizal Azumu, ia bakal melibatkan perubahan allowance bulanan bagi pemenang pingat perak dan gangsa sukan C berkuat kuasa serta merta. Menerusi perkembangan terbaru itu, allowance pemenang pingat perak dinaikkan kepada RM1,500, manakala gangsa akan menerima RM1,000. Bagi pemenang pingat emas pula kekal menerima RM2,000. Sebelum ini, pemenang pingat perak dan gangsa sukan C dilaporkan menerima RM800 menerusi penyelarasan semula allowance yang diumumkan oleh MSN pada awal Januari ini.